Sebenarnya perbezaan di antara institusi pondok dan tahfiz hampir kepada setiap sudut. Yang pertama sekali adalah tentang silibus pengajian. Silibus pengajian institusi pondok lebih menyamai pengajian kelas alim kerana dia belajar berkitab. Sedangkan institusi tahfiz ini lebih memfokuskan ataupun menjuruskan kepada pengajian hafazan Al-Quran. Yang mana pengajian hafazan Al-Quran ini adalah sebagai asas pendidikan agama Islam. Kita hafal dulu. Jadi apabila kita nak cerita tentang hukum ahkam agama, kita dah hafal Al-Quran. Sebab tu institusi tahfiz ini adalah institusi yang menyediakan pendidikan asas dalam Islam. Seterusnya, selepas kita menyempurnakan hafazan tahfiz, kita masih lagi perlu untuk belajar kitab ataupun pengajian alim ataupun ke pondok. Dan adalah tidak lengkap sekadar kita hafal Al-Quran tapi kita tak tahu makna dia. Para ulama menyebut ini adalah antara perkara yang baru yang amat ditegah apabila kita hanya belajar hafal Al-Quran yang mana kita tidak faham makna-makna yang kita hafal. Jadi kita akui dalam pendidikan tahfiz, kita memerlukan al-hafiz ataupun pelajar yang hafal Al-Quran yang profesional. Contohnya pilot tapi dia hafal Al-Quran 30 juzuk. Contohnya engineer tapi dia hafal Al-Quran 30 juzuk. Contohnya doktor tapi dia hafal Al-Quran 30 juzuk. Ini adalah perkara yang amat dianjurkan dalam agama. Di dalam negara kita ini, kita kekurangan satu perkara, iaitu kita kekurangan ulama yang hafal Al-Quran 30 juzuk. Jadi, selain daripada saluran profesional yang kita sebutkan tadi, kita juga amat memerlukan pelajar-pelajar tahfiz ini mempelajari peringkat seterusnya kepada pengajian kelas alim ataupun menyambung ke pondok-pondok yang lain. Jadi, alhamdulillah, dengan usaha yang kita telah buat setakat ini, pelbagai medium untuk kita menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi sehingga ke universiti telah pun kita pelopori. Sama ada pelajar tahfiz yang belajar tahfiz sepenuh masa, seterusnya masuk diploma pengajian asasi, kita telah buat kerjasama dengan UiTM, kita telah buat kerjasama dengan Uni Razak, kita telah pelopori banyak peluang pengajian lanjutan setelah hafazan Al-Quran. Namun dalam perbezaan yang ketara ialah tentang silibus tahfiz. Dan biasanya pelajar tahfiz ini dia ada jadual dia yang tertentu dan dia ada kawalan asrama yang berbeza. Kalau kita tengok institusi pondok ini lebih terbuka dan biasanya pelajar-pelajar yang belajar dalam institusi pondok ini usianya lebih dewasa daripada institusi tahfiz. Sebab kebanyakan institusi tahfiz ini bermula daripada umur 12 tahun. Sebab apa? Sebab hafazan ini memerlukan usia yang muda untuk mudah kita ingat. Jadi itu adalah sedikit sebanyak perbezaan di antara institusi tahfiz dan institusi pondok. Kedua-dua institusi ini memainkan peranan yang penting dalam negara kita. Institusi tahfiz memainkan peranan bagi asas pendidikan agama Islam iaitu hafazan Al-Quran, dan institusi pondok juga memainkan peranan yang penting sehingga mana? Sehingga tidak ada mana-mana kalangan di antara umat Islam di negara kita ini yang tidak tersentuh dengan nasihat yang diberikan oleh keluaran ataupun tuan guru dan alim ulama daripada pondok ini. InsyaAllah wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sila subscribe, komen dan share. Semoga bermanfaat kepada yang lain.